Okay, untuk yang baru first time jumpa channel ni, selamat datang ke VZly Tuts. Untuk yang dah lama kenal, hi, I'm back. Alright, untuk tutorial kali ni kita belajar macam mana nak buat tats ni nampak glowy. Okay, so first kali korang dapatkan tats. Saya buat tats New Year sebab New Year nak dekat dah. Alright, so why not then? Okay. Alright, so tats korang ni first kali korang pergi dekat layer ni, korang right click and then korang convert to smart object. Lepas tu korang double click dekat layer korang ni, dapat layer style ni, korang pergi dekat color overlay. And then korang buatlah warna putih. Dan tekan OK and OK. Lepas tu korang terus tukar dia punya blend mode ke screen. And then korang pergi dekat filter, korang pergi dekat blur and Gaussian blur. Lepas tu korang setkan lah macam 0.6. Tu yang first dia ada that effect dia tapi tak nampak sangat. Okay, lepas tu korang groupkan dia. Korang boleh tekan command atau control G. Dalam group ni korang tekan balik layer first korang tadi tu, yang tats New Year tadi. Dan korang tekan control atau command J. Lepas tu dekat duplicate layer baru korang tu, korang tekan kat Gaussian blur kat bawah ni. And then korang boleh tambahkan blur dia ke 3. Alright. Lepas tu korang tekan command atau control J balik. And then korang tekan balik dekat Gaussian blur ni. Korang buat 15. Okay, dah nampak dah effect glow tu kan. Okay, sikit lagi. Alright, lepas tu korang tekan control atau command J lagi. And then korang double click dekat Gaussian blur ni balik. And korang tambah 30 pula. Control command J tambah 70, 260 and last sekali 450. Lepas tu korang pergi dekat somewhere, maybe kita ambil yang dekat bawah sekali ni. Korang pergi dekat adjustment layer, tekan solid color and then ambil lah warna hitam, hitam-hitamnya. Then make sure yang hitam ni paling bawah lah, layer paling bawah. Okay, last sekali kita nak tukar color dia pula. Alright, so korang tekan yang group korang ni. Korang pergi dekat adjustment layer and then ambil gradient map. Di sini korang boleh adjust lah warna neon yang korang nak buat tu. Macam make sure yang kiri sekali ni ambil warna hitam. Macam hitam sikit. Okay, yang paling hujung ni warna putih. Okay, and then kat tengah-tengah ni korang tambah lah warna macam warna biru sikit ke. Tengah sini. Okay, itu je lah tutorial neon tats dalam Photoshop kita ni. Okay, first of all, Happy New Year, Happy 2024, and thank you for the subscribers. Tak sangka dapat banyak ni. Okay, alright, thank you so much for watching. And kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa untuk like and share kat kawan-kawan korang. And subscribe kalau korang nak tengok video tutorial lagi. Okay, itu je lah tutorial kita untuk kali ni. Alright, thank you for watching. Ciao.